Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Kerajaan negeri kini merangka pelan baru bagi menyelesaikan masalah bekalan air di seluruh negeri Sarawak. Ketua Menteri Dato' Amara Bang Johari Tun Novang berkata kajian sedang dijalankan bagi menjadikan empangan hidro sebagai sumber utama air mentah terutama untuk penduduk di kawasan pedalaman. Dato' Amara Bang Johari berkata grid saluran air negeri ini akan menelan kos berbilion ringgit. Namun projek ini perlu dilaksanakan sekarang kerana rakyat sudah tidak dapat menunggu lebih lama untuk masalah ini diselesaikan. Jelasnya empangan hidro di batang air mungkin akan digunakan untuk membekalkan air ke kawasan sekitarnya sehingga ke Tanjung Manis. Manakala empangan yang terletak di Hulu Rajang seperti empangan Baleh akan membekalkan air mentah ke kawasan Hulu Rajang. Bagi saya walaupun projeknya besar, it's better to do now than later. More expensive dan kita ada teknologi baru. Kalau tak, kita masih bergantung macam ni dari tahun ke tahun, dari election ke election, masih juga masalah air. Katanya pendekatan berfikir di luar kotak akan dilaksanakan segera dan konsultan akan dilantik bagi melaksanakan kajian berkenaan perkara itu. Dato' Amar Abang Johari berkata demikian di sidang media selepas menyempurnakan Majlis Penutupan Pesta Kaul Mukah 2017. Beliau turut meluangkan masa berkunjung ke gerai-gerai makanan tradisional yang beroperasi di tapak pesta tersebut. Indonesia memberi jaminan tiada jerebu teruk akan berlaku di Malaysia tahun ini seperti yang pernah terjadi pada tahun-tahun sebelumnya. Menjelaskan perkara itu, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata jaminan itu diberi oleh Wakil Indonesia iaitu Gubernur Wilayah Sumatera dalam perbincangan baru-baru ini. Katanya Indonesia telah bersiap sedia menangani perkara itu termasuk mengarahkan pihak berkuasa tempatan untuk mengambil tindakan pantas sekiranya berlaku kebakaran. Tambahnya negara jiran itu juga memiliki helikopter pemadam kebakaran di samping turut mengarahkan seramai 3,000 anggota tenteranya untuk bersiap siaga. Menurut beliau, Malaysia bersedia menghulurkan bantuan dari segi logistik dan tenaga kepada Indonesia sekiranya diperlukan. Justru dengan jaminan itu, beliau yakin jerebu teruk yang pernah melanda negara ini tidak akan berulang. Datuk Seri Wan Junaidi memberitahu media selepas majlis minum petang bersama pemimpin masyarakat dan ahli parti pesaka Bumi Putera Bersatu PBB dari kawasan Tebuan Melayu di Kuching. Timbalan Ketua Menteri Dato' Omar Douglas Sugambas menyeru lebih banyak pihak seperti swasta, pertubuhan bukan kerajaan, NGO dan individu untuk menghulurkan bantuan kepada golongan yang memerlukan di Sarawak. Jelasnya bantuan seperti untuk pembangunan pendidikan luar bandar dapat membantu kerajaan dalam menyediakan pendidikan yang berkualiti kepada pelajar di kawasan tersebut. Beliau berkata demikian dalam majlis penyampaian hadiah Kejohanan Golf Amal untuk tabung pendidikan kanak-kanak luar bandar Anjuran Samarahan Country Club di Club Golf Samarahan di Kota Samarahan. Dato' Ahmad Douglas yang juga penaung kelab tersebut turut memuji usaha berterusan pihak penganjur dalam menarik ramai pemain golf dan syarikat swasta untuk menyertai kejohanan tersebut sambil melakukan kebajikan. Pada kejohanan itu, sejumlah 1.1 juta ringgit wang tunai berjaya dikumpul dan sumbangan tersebut akan disalurkan kepada tabung MyKasih. MyKasih seterusnya akan menyalurkan sumbangan itu kepada 9,993 pelajar daripada 130 sekolah di utara Sarawak yang terjejas banjir pada Januari hingga Mac tahun ini. Kawasan Tanah Tinggi di Baram Miri akan mengalami pembangunan yang lebih strategik dan terperinci dengan tertubuhnya Lembaga Pembangunan Tanah Tinggi HDA Kelab. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas berkata beliau telah mencadangkan penubuhan lembaga berkenaan kepada Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Oping memandangkan kawasan tersebut berpotensi tinggi untuk dibangunkan. Because we have done a lot of program in the past. I must say we have spent quite a bit of resources also, but still they are behind from other area. And therefore, when CM made a decision to have development agency in Abang Rejang, I think that is area also deserve to be considered. Beliau ditemui media selepas majlis penyampaian hadiah Kejohanan Golf Amal untuk tabung pendidikan kanak-kanak luar bandar di Kota Samarahan. Dato' Ahmad Douglas yang juga Menteri Permodenan Pertanian dan Ekonomi Luar Bandar juga berkata kawasan Tanah Tinggi Baram juga berpotensi dimajukan sebagai sebuah kawasan pertanian tanaman iklim sederhana justru memerlukan perancangan serta program pertanian yang komprehensif.
Pada Sabtu, Dato' Amar Abang Johari telah mengumumkan penubuhan HDA dan beliau telah mengarahkan Dato' Amar Douglas untuk bertanggungjawab terhadap lembaga tersebut. Kerajaan tidak pernah mengabaikan tanggungjawabnya terhadap rakyat dalam meniti arus pembangunan yang semakin pesat pada masa kini. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepengunaan Datuk Henry Sum Agong berkata, selaras dengan program transformasi negara dan program transformasi luar bandar yang sedang dijalankan, membuktikan keprihatinan kerajaan untuk membangunkan rakyat terutama di kawasan luar bandar. Beliau menzahirkan demikian ketika merasmikan rumah dan kemudahan pemprosesan garam bukit di Kampung Buduk Bui, Bak Kelalan Lawas. Katanya melalui kemudahan serta rumah pemprosesan baharu itu, beliau optimis hasil pengeluaran dapat ditingkatkan dan menjana pendapatan kepada pengusaha produk berkenaan. Malah tambahnya dengan tempat pemprosesan yang telah ditambah baik, ia mampu menarik lebih ramai pelancong ke Bak Kelalan bagi melihat sendiri kaedah garam bukit dihasilkan. Sementara itu, projek pembinaan rumah dan kemudahan pemprosesan garam bukit itu merupakan salah satu inisiatif Jabatan Hutan bagi mengurus dan membangun sumber hutan untuk meningkatkan sosioekonomi penduduk dan kestabilan alam sekitar. Pengarah Jabatan Hutan Negeri Sapuan Ahmad berkata projek itu yang bermula Januari 2015 dan siap sepenuhnya pada Januari 2016 merangkumi beberapa komponen daripada 4 unit blok yang terdiri daripada bilik tidur, dapur, ruang rehat, bilik pembungkusan, tungku pembakaran 2 dapur dan stor kayu api. Selain itu, kemudahan sistem penyaluran air garam dan tangki simpanan air garam juga telah ditambah baik daripada kaedah konvensional yang diamalkan pengusaha sebelum ini. Tambahnya, program pembangunan komuniti tersebut selaras dengan objektif jabatan untuk meningkatkan taraf dan kualiti kehidupan masyarakat luar bandar selain melindungi dan memelihara sumber asli melalui penglibatan aktif rakyat. Sapuan memberitahu demikian pada majlis perasmian rumah dan kemudahan pemprosesan garam bukit di Kampung Buduk Bui Bak Kelalan Lawas yang disempurnakan oleh Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepengunaan Datuk Henry Sum Agong. Teks ucapan beliau dibaca oleh timbalannya Hamdin Muhammad. Kira-kira 70 orang penghuni melibatkan 7 pintu rumah panjang dan sebuah rumah persendirian di Long Seri dan Miri hilang tempat tinggal setelah rumah mereka musnah dalam kebakaran petang semalam. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Zon 6 Miri, Penguasa Kanan Bomba 1, Low Poh Kiong, kejadian kebakaran yang berlaku kira-kira pukul 5.15 petang itu disyaki bermula daripada ruang tamu rumah bekas penghulu. Semasa kejadian, kebanyakan penduduk Long Seridan tidak berada di tempat kejadian kerana mengadakan hari keluarga di Miri. Dalam pada itu, katanya pihak bomba Miri akan memohon bantuan unit udara bomba untuk ke Long Seridan bagi membantu mangsa terlibat. Dalam kejadian itu, hanya tinggal bahagian bilik air dan rumah jana kuasa tidak terbakar. Sementara semua bahagian depan dan dapur rumah berkenaan telah terbakar sepenuhnya, manakala bangunan gereja selamat. Pelbagai bantuan telah diserahkan kepada mangsa kebakaran rumah panjang Sabah, Sungai Inseluai, Sare dekat Serike sejak kejadian tersebut yang berlaku 9 April lalu. Menurut Menteri Muda Alam Sekitar Dato' Len Talib Saleh, ini termasuk bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM berjumlah lebih RM132,000. Katanya bantuan daripada JKM itu meliputi pelbagai keperluan asas penduduk seperti makanan, tempat tinggal dan pakaian. Anak-anak sekolah, mereka telah menyediakan juga peruntukan untuk membeli baju uniform dan juga peralatan sekolah dan juga peralatan-peralatan rumah. Jadi kita mengucapkan terima kasihlah kepada Jabatan Kebajikan yang telah merespon yang begitu cepat untuk membantu mangsa-mangsa kebakaran di ini. Datuk Len ditemui pemberita selepas menyampaikan wang tunai bantuan daripada JKM kepada 17 orang ketua isi rumah mangsa kebakaran tersebut. Ahli Parlimen Tanjung Manis, Datuk Nora Abdul Rahman turut meluluskan dana bantuan berjumlah RM3,000 untuk setiap pintu rumah yang terjejas kebakaran itu. Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak Seberkas di semua peringkat disaran memberi peluang kepada generasi muda mengisi komposisi jawatan kuasa dalam pertubuhan berkenaan. Menurut Menteri Muda Kemudahan Awam yang juga Setiausaha Agong Seberkas, Dr. Abdul Rahman Junaidi,
ia perlu merangkumi 70% terdiri golongan yang berumur sekurang-kurangnya 45 tahun ke bawah. Jelasnya dengan memberi peluang kepada golongan berkenaan dapat melahirkan lebih ramai pemimpin muda di negeri ini. Dr. Abdul Rahman berucap dalam majlis perasmian seberkas cawangan setakan dan penangguhan program Kawanku Sayang, Keluarga Ku Kenang di Kampung Pekalan Kuab Melayu di Kuching yang melibatkan penyertaan kira-kira 100 golongan belia. Terdahulu, Ahli Dewan Undangan Negeri Setakan, Datuk Seri Muhammad Ali Mahmud dalam ucapannya memberitahu penubuhan seberkas cawangan setakan bertujuan menarik lebih ramai golongan belia berdaftar sebagai ahlinya sekaligus memupuk persahabatan dalam kalangan belia dan komuniti setempat. Dalam majlis itu, beliau turut memberi peruntukan sebanyak RM30,000 kepada seberkas cawangan tersebut. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen Agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Menteri Muda Alam Sekitar Dato' Len Talib Saleh merasmikan program Jom Berambih Pulam 2017 di Kampung Cerijai Baru. Akhir sekali, pada pukul 12.30 tengah hari, Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Gambas menghadiri majlis penyampaian hadiah program layar Cycling Carnival 2017 di Pusat Transformasi Luar Bandar, RTC Layar Betong. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Dilaila.